hari Rabu, tanggal berapa ya Rabu? Tanggal 14 ni jam 10.00 WIB ibu lewat yo, ibu kami cabut nyamo yo. Nak lawak. Diwainya pula topik kota malaikat Israel. Insyaallah kau tanggal 1 bulan muka kami cabut yo. Naklah. Tak kasih tahu. Apa yang terjadi? Satu pun kita tak tahu umur kita. Tengok bu, ada kadang bayi yang baru dilahirkan, sekejap saja bernapas meninggal. Ada kadang bu, sudah puluhan tahun sakit tak lewat-lewat. Ada puluhan tahun sakit tak lewat-lewat. Ada kadang bu yang meninggal tu lewat. Pergi lawaknya menengok apa orang yang sakit. Pergi lawak menengok orang ditimpa penyakit misalnya kan. Mak kau ni ku tengok udah tanda-tanda ini. Kaki kau sudah menjuluk. Macam mana tak menjuluk begini? Menggaruk dia begini ya. Naiklah. Ini ku tengok mata kau ni dah berhawang. Yang membilang berhawang tu mati bu. Begitu bilang mak kau ni dah dokat ni, mata kau dah berhawang. Yang membilang berhawang tu mati. Kenapa? Begitu siap dia menengok kawan tu sakit rumah sakit, bakteria tu dilangkah kawan tu mati. Habis tu. Apa penyakit kau? Diabetes. Mak macam kau ni jiranku 3 hari yang lalu lewat dan membilang lewat tu lewat. Hati-hati kita bu. Kena umur ni bukan kita yang menentukan, Allah. Umur tu tak tahu kita kapan waktu. Dan umur ni bu, tak tahu kita di mana kita mati. Banyak orang yang merencanakan, aku nanti kalau mati di samping omakku ya. Banyak begitu bu, ada saudara begitu. Covid tu pergi dia ke Jakarta, meninggal di sana tak bisa dibawa. Padahal kuburannya sudah ditanaminya ubi-ubian. Ada tu bu, tak apalah aku ceritakan di mana kuburan, orang ibu cari pula. Ada. Ada orang bu, hendak cepat mengakhiri kematian, tak mati. Ada wak ni kan, di WA-nya lakinya. Selamat tinggal abang, berbahagialah abang dengan wanita pilihan abang. Mak, bunuh diri lah ibu. Diambilnya tali, disiapkannya bangku, begitu dicokitkannya lehernya, tak jatuh dia, tak jadi mati. Rupanya salah pilih tali, lapuk tali. Makanya bu, kalau nak bunuh diri tengok-tengok tali, ya kan? Jangan tali nang lapuk. Kita tengok di Facebook, gara-gara stres menghadapi kehidupan Covid, tak tahan lagi, lakinya pun selingkuh. Makanya ibu, jangan palah gaduh ibu kalau bapak tu selingkuh, tak dapat ganteng buruk. Kan? Buat apa ganteng kalau makan nasi, ya kan? Cari nang buruk. Kan? Minum mama lemon dah, minum mama lemon. Kan? Minum mama lemon di kamar mandi, disuruh dah anaknya, tahu anaknya. Dikasih susu cap junjung. Selamat lah mak ni. Mau ngamuk mak. Kenapa kau halangnya aku bunuh diri? Mak tak tahan lagi. Anaknya pun menangis. Tapi itulah hajak abang cakap sama wak. Seminggu babui saya muncung. Gagal mama lemon. Jadi tak tahu kita bu. Makanya bu, jarang kita dapat iktibar kematian ni. Kenapa? Kita disuruh Rasul menengok musibah kematian. Disuruh ditengok mayat tu. Apa kata Imam Abu Atiyah? Dirasa mayat tu. Nan dingin leni yo. Ini tidak. Bapak-bapak tengok. Bapak-bapak kalau banyak kemalangan di mana? Di luar. Bilang sama bapak tu, jaga parkir abang di luar. Ibu pun kalau banyak kematian, jangan menambah-nambah. Apa yang sakit abang ni kakak? Semalam melok lagi dia makan durian. Tambah solih lah dia. Harusnya sabar kakak yo. Ini adalah musibah. Bersabar kakak dapat pahala. Begitu yo. Ambil Quran tu dibacakan. Ini tak apa-apa dikaji. Tak kamu bawa rupanya ke Medan. Doktor mana kamu bawa? Iya, kamu pula lambat menangani. Disalah-salahkan pula yang kematian. Dia udah sodi dipasodi. Itulah kita. Tak pernah kita dapat iktibar. Kenapa? Kita tengok kematian tu tapi tak pernah kita jadikan pelajaran. Ya kan bu? Padahal apa kata Rasulullah? Kanal mautu bil mau'ijah. Jadikanlah kematian itu mau'ijah, pelajaran. Makanya bu, kalau apalah makna tajiah? Berkunjung, menghibur, dihibur. Sabar kakak yo, sabar adik yo. Begitunya dia. Disabak-sabakkan. Itu dia. Makanya saya bu, pernah 2 tahun yang lalu, Ustaz, apa itu?
bisa Ustaz memberikan tausiah malam penting. Di mana Pak? Di sini. Tapi Ustaz kalau bisa sodih yo. Sodih. Datang ku bilang dan bocor halusnya orang. Orang sodih di pasodi. Orang mogah di pasodi. Macam orang kamogah di jalan-jalan tu. Baru tak-takuti. Weh, malaikat hijau yang datang. Ini cara amal saya. Udah sodi di pasodi. Lempar tak mau. Jadi apa nyo? Dihibur dia. Bahwasanya apa yang dialami ini adalah merupakan ujian dari Allah, dan apabila kita sabar kita dapatkan pahala yang berlipat ganda. Saya buat cerita-cerita request ni trauma saya buat. Tahun yang lalu begitulah saya disuruh mengisi khutbah hari raya Idul Fitri. Kalau tak salah saya di mana tu? Di musola Pasar Baru. Ustaz, kalau bisa Ustaz buat sodih yo. Buat jamaah tu menangis yo. Mang konsepnya tu memang betul. Ku carilah konsep nang sodi. Ku bawa cerita durhaka sama orang tua. Ku bawa cerita masalah bermusuhan dengan jiran. Memang menangis jamaah, menangis. Di salam panitia tu lah. Terima kasih Ustaz yo. Menangis jamaah tu sodi. Tapi Bu, begitu sampai aku ke teras musola, aku pula nak menangis. Mengapa Ustaz menangis? Solat baru hilang. Iya, Pak, macam mana ni Pak? Solat hilang Pak. Apa Ustaz? Solat mana pun tadi? Dicari-cari tu tak dapat. Jangankan solat jopang pengganti Bu. Apa kata? Minta izin lah Ustaz. Bakal kiai yang aku pulang. Sampai rumah menangis lah. Makanya tahun yang lalu barusan ni saya khutbah di mana? Di Masjid Jami. Ustaz buat sodi. Tonda aku bilang. Ku buat kang jamaah menangis, aku nak menangis, ku bilang. Tak jadi. Udahlah Ustaz, apa pun Ustaz. Jadi Bu, ambillah hikmah dari kematian ini. Maka satu pun kita tak tahu umur itu kapan. Nah, ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, yang terakhir apa kata Sayyidina Umar? Wa katamas salatul wusta fis shalawat. Allah menyembunyikan solat pilihan, ya. Solat pilihan namanya di antara solat-solat yang 5 waktu. Macam tadi juga Bu, tak Allah tunjukkan mana solat pilihan itu. Dalam ayat dikatakan kan Bu, hafizu ala salawati wa salawatil wusta. Peliharalah solat-solatmu, khususnya solat-solat wusta. Ulama tafsir mengatakan wusta itu kan Bu, solat asar. Tapi dalam hadis ada yang mengatakan solat wusta itu solat subuh. Andai ini kita fokus, kata Allah solat wusta itu asar. Menurut ulama tafsir, kalau kata Rasul, solat pilihan itu yang tinggi pahalanya solat subuh yang 2 rakaat. Maka ini saja ibu kerojokan. Kakak tak solat asar, tak perlu aku dah. Sudah tahunya aku. Sudah tunjukkan Allah solat yang batarimo tu, yang pilihan yang istimewa tu solat asar dek. Kata Rasul, solat yang pilihan tu, solat yang berterima tu, solat subuh dek. 2 ni selalu kerojokan. Yang lain tak perlu. Salah kita Bu, salah kita. Maka Allah sembunyikan itu. Satu pun di antara kita tidak tahu mana solat pilihan, solat yang istimewa yang Allah tunjukkan. Mengapa? Supaya kita tadi jangan memilih-milih dalam solat. Pasti kita pilih lah. Jadi apa yang penting Ustaz? Yang penting saya bilang tadi Bu, syarat dan rukun khusyuk solat. Ini macam mana lah kalau tidak khusyuk? Maka dia bilang Ustaz, aku tahu tidak solat Ustaz, payah khusyuk. Macam mana kau tidak khusyuk tak solat? Makanya Bu, khusyuk kita solat ni. Qad aflahal mu'minun. Beruntunglah orang-orang mukmin yang mereka khusyuk dalam solat. Macam mana kau tidak khusyuk kita Bu? Semua terfikir Bu, baca Fatihah itu dah paten itu. Usolli faradul asri lillahi ta'ala, seterusnya Allahu Akbar. Udah hebat ini Bu, Fatihah kita khusyuk. Makanya kata para guru-guru kita, kalau bisa hafal kita Fatihah tu artinya Alhamdulillah Rabbil Alamin, segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam, Ar-Rahmanur Rahim, yang Maha Pengasih Maha Penyayang. Udah hebatnya itu Bu. Ada kan tidak Bu? Allahu Akbar habis. Kari ingat puasa kemarin, nyalah. Udah nak doakan raya ha. Baju anak pun belum tua boli. Jangankan baju anak, baju aku pun belum. Allahu Akbar. Udah doakan ini aku terbuat sepeda, kena jalan baru. Baju anak aku nak masuk KPI lah. Macam mana?
Allahu Akbar. Begitu takbiratul ihram teringat, saya dah angsuran makar dah jalan 3 minggu tak salah sesolah sibuk. Makanya apa kata Rasul? Ringankan beban awak. Kita ni pakai mengikuti tren. Kalau dulu bu, apa kata orang? Biar rumah untuk asalkan makan nasi gulai lomak, betul kan? Sekarang tidak bu. Biar rumah untuk asalkan bape cengek. Iya, bu kamu awak. Kan bu. Ini kan kita mengikuti tren. Tengok orang boleh pecek, lama-lama satu-satu kereta dan ambil dia leh. Makanya bu, mohon maaf bu, mohon maaf. Ya, kita ni tak ada manusia yang merasa cukup. Cuma dicukup-cukupkanlah. Iya, jangan memaksakan diri. Betul. Macam mana lah tak ingat utang. Rupanya bu, ibu ingat utang solat tu salose. Mak, kalau bisa pula dalam solat tu mengingat utang salose, paten. Aku dah nulas utang. Kan? Ini fikirkan utang. Makanya kurangi mengutang tu. Tolong mengutang kelentenerku. Batimbun lebih banyak pula tang bunga dari pokok. Kan bu, dan hajatnya sekarang bu, awak nak mengutangkan, dia nambah hutang, nyonyaan pula tidur dari yang mengutangkan. Kan? Oh, nak mengutangkan tak tidur. Hutang sana belum berbayar. Hutang sana. Kawan tu nak mengutang nyonya tidur. Siapa lah ibu buat macam viral di Facebook tu. Apa kau tak nak aku bayar bang aku? Viralkan. Ini jangan telok nanti. Kan? Makanya bu, kurangilah beban dalam hidup. Ini sudah ajar. Sudah bu ya? Kurang ajar tak nampak? Cuma lah. Jadi ibu-ibu yang dimati Allah Subhanahu Wa Taala, supaya kita mudah dalam kehidupan ni, kurangi beban. Ya, ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, inilah kajian kita pada sore hari ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya. 6 hal yang Allah sembunyikan dalam kehidupan ini, satu pun di antara kita tak tahu. Mudah-mudahan insya-Allah bermanfaat bagi kita semua. Amin ya rabbal alamin. Saya akhiri dengan wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.